Assalamualaikum. Hari ni Cik Tangga nak buat unboxing kipas brand UWF 16 ni apa? 16 inci . Dia punya saiz kipas ni. Ini jenis wall fan. Okey, sebelum tu kita tengok dulu . Dekat tepi ni dia ada tulis juga wall fan 16 inci bersamaan 400 mm. Voltage dia 220 hingga 240 voltage. Frekuensi 50 Hz. Power 50 W. Kuantiti satu set lah dalam kotak ni. Okay, ni dia punya standard yang ni. Okay, ni United MS Electrical MFG. Okay, daripada mana ni? Oh, Rawang . So kat sini pun dia ada bagi instruction hujan ni, so tak boleh ketuk-ketuk ataupun impak-impak, okey, takut barang dalam rosak. Okey, ni lagi satu brand UMS ni, Malaysia punya . Sokonglah buatan Malaysia terbaik, okey. Alright, so kita tengok dulu dia punya ni. Okey. Lupa nak cakap harga dia. Ha, ni harga dia RM128. Tapi Cik Tangga dapat diskaun RM120. Okey. Ha. And then dekat depan ni pula. Okey, ni dia motor wish condenser. Ha, 5 fan . Blade dia ada 5, 1 2 3 4 5. 3 speed selection. 1 year warranty . Ha. Yang ni yang penting . 5 star punya. Cekap tenaga. Okey. Dia yang paling bagus nampak. Dia luluskan oleh Suruhanjaya Tenaga, okey. Okey, jom kita unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Jom kita keluarkan. Jeng-jeng. Ha, nampak dia dah letak . Macam ni keadaan bagus . Kalau tak kotak ni jadi penahan dia. Okey, yang ni first paling penting, warranty card. Okey, warranty card ni kat sini dia ada chop lah. Cik Tangga beli dekat Pucung, kau boleh lihat. Okey. And then warranty ni kita simpan je, nanti kalau rosak bawa warranty, bawa kipas. Okey, ha, nampak. UMS daripada Rawang . Okey. Tak ada tepi. Kita keluarkan lagi yang ni pula. Tengok. Okey. Keluarkan dulu. Simple . Dalam dia. Ha, dia bagi macam ni je. Sekejap . Kita letak atas. Letak balik. Sekejap. Kita akan buka ni dulu lah, tengok . Okey, ha, ini dia punya blade lah. Ha, nampak blade dia terikat . Supaya tak rosak. Ni dia punya instruction. Ni kipas kita punya cover. Okey, lepas tu letak tepi dulu. Ni kita letak tepi dulu. Kita tengok yang ni . Yang ni pula. Boleh buka . Okay. Dalam dia macam ni. Okay. Kau boleh lihat. Ni plastik ni kita boleh buka. Ganas . Cik Tangga. Saya dapat hadiah. Okey, ni korang boleh lihat kat sini pun dia ada bagi tahu . Okey, ni dia punya hook . Nampak? So, koyak dulu. Oh, pocut. Ni penting . Wall plug, screw. Okey. Ini kita lekat kat dinding nanti. Macam ni. Lepas tu dah lekat, ambil fan ni, hook dia macam ni. Kat dia punya belakang. Okey. Dia ada nombor model. Okey.
Yang penting yang ni. Ha, ada sirim. Kamu boleh lihat sirim. Lepas tu dia ada 3 speed lah. Okay. Ha, ini yang sangat-sangat penting eh. Cekap tenaga. Benda ni penting. Okay. Sekarang ni kita letak dulu sini tepi. Okay. Ini skru dia kita simpan balik. Letak sini. Nanti kita akan pasang. And then ni skru dia lagi. Okay. Ini yang paling penting, iaitu installation. So tadi kita dah check semua barang-barang dia, macam mana cover blade, dia punya getah tepi tu, so cover belakang, so motor fan. Okay, ini cara nak pasang ni. Korang boleh lihat shilling. So kat sini ada ruang, jangan terlalu dekat dengan shilling sebab dia dah reka benda ni. Kipas ni mesti jarak minima 200mm ataupun 8 inci Sebab apa? Sebab dia boleh tunduk. Kalau tak nanti dia tertegak sangat, so tak kena lah dekat kita punya position kan. Lepas tu ni dia dah ajar pasang dia punya cover belakang dulu. Lepas tu twist dia punya macam skru tu. Okay, lepas tu pasang blade. Ni penting cover ni. Nak buka cara lain, nak pasang cara lain. Nak pasang, masuk blade, pusing lawan arah jam. Sebab kipas pusing arah jam. Okay. So kat sini dia punya wiring lah. Dia dah tunjuk tu semua. Tapi sebenarnya ini untuk kita faham je wiring diagram dia. Sekarang ni dia dah ada plug. So ada apa, SSO, socket outlet, cocok je. Okay. Itu saja daripada encik tangga. Korang boleh lihat Okay, encik tangga dah tebuk 2 So dah letak wall plug. So letak 2 skru. So skru yang ketiga. Okay, kita masuk dulu skru, pusing dulu sementara. Kita masukkan skru, lepas tu pusing dulu. Okay, pusing. Lepas tu kita guna screwdriver. Pusing pulas. Okay, kita buat kerja dulu sekejap. Okay, ketat-ketat 3 skru pasang Okay, so hook dah kuat. So kita ambil kipas, kita hook je. Kipas wall fan. Okay, ni kipas kita, nampak dia punya hook. So kita sangkut je Sekejap, cik tangga gantung jap. Okay, lepas tu kita hook je. Nampak? Cantik. So pastikan ruang ada ruang dengan shilling. Sebab dia boleh tunduk, dia boleh longak. Okay, first kita buka dulu ni. Dia punya ni skru hadapan sekali. Okay, yang ni kita kena pusing macam ni. Arah jam untuk buka. Okay, pusing arah jam. Okay. Dah terbuka. Ni kita buka yang ni pula. Okay. Ni buka lawan jam. Okay, so kita ambil cover ni, kita pasang. Okay, so letak cover belakang. Lepas tu kita pusing benda ni. Pusing arah jam. So, nampak perkataan F, nampak dia ada jalur ni. So, ni duduk slot ni. Ni duduk slot ni. Yang ni mesti masuk slot dia. Okay, lepas tu kita pusing bagi ketat. Okay. Ketat-ketat Okay. Kemudian kita pasang blade pula. Okay, kita ambil blade dulu. Okay, blade ni, korang perasan tak nampak ni? Ada macam sub dia, sub kecil dia. So, nampak dia ada jalur tu. Nampak jalur tu
alu tu. So kita masuk dekat sini. Lepas tu kita letak dia punya screw nut dia. Okey, kita dah masukkan. Korang boleh perhatikan tepi tu, ha, nampak tu. Dia dah masuk slot dia. Nampak. Okey, lepas tu kita letak dia punya screw ni lah. Ini screw So kita pusing lawan arah jam Lawan arah jam. Ha, nampak. Sebab apa lawan arah jam? Sebab kipas pusing arah jam. So kita kena tutup lawan jam. Kalau kipas direka untuk arah jam juga, so bila dia pusing benda ni akan terbuka. So kita pusing dulu. Ha, ketat-ketat Okey, dah ketat Betul-betul ketat. Okey. So dia ada 5 bilah lah. So kita ambil cover depan dia pula untuk tutup. Okey, ni cover depan dia Korang nampak tu? Ha, ni nampak ni. Ha, cik tangga tunjuk. Tu mesti duduk kat atas. Okey. Lepas tu kita clip dulu keliling. Okey. Sekejap cik tangga clip. Okey. So korang boleh nampak clip dia dah duduk kat ni. So dah masuk slot dia. So just last kita tekan je ni. Ha, ni clip dia korang tekan je. Nampak? Dengar tak bunyi cik tangga buka balik? Ha. So kat sini ada screw screw safety. So kita akan pasanglah screw ni dekat sini. Okey. Kita pasang dulu sekejap. Okey, cik tangga dah screw dia, nampak? Orang boleh lihat. Okey, alhamdulillah. Kita dah pasang So sekarang ni kita try on Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kau boleh dengar Ha, mak. Kita on dulu. Lepas tu kat sini dia ada 2 tali Belah kiri untuk setting dia. Kipas dia ke kiri ke ke kanan. Okey. So yang ni untuk belah kanan untuk tarik dia punya ni lah. Isolator. Okey. Ha, nombor 1. Nombor 2. Nombor 3. Oops. Nombor 3 Ha. Oh, sejuk Brand UMS. Baik lah. Kita try pusing dulu. Tarik belah kiri. Ha, dia pusing. Ha, nampak? Kita boleh adjust lah. Kalau contoh dia terlebih sangat ke sana tak ada ni, kita tolak lah. Sekejap lagi. Bila pusing dulu. Ha, kita tolak je. Nanti dia akan ke kiri lebih. Okay. Tapi bila kita dah pasang, kita nak sejuk Ha, kita bagi macam tu. Sejuknya. Alhamdulillah. So kalau nak turunkan balik, tarik balik. So dia kosong balik. Tekanlah nombor 1. Ha. Okey. Ha, alhamdulillah. Okey, itu saja.